Assalamualaikum, salam hormat dan salam sejahtera Bertemu lagi dalam MG Flash 24 September bersama saya Irfan Yazid Kita ke berita utama Rang undang-undang RUU sumbangan politik dijangka dapat dibentangkan di Parlimen bagi bacaan kali pertama pada awal November ini Manakala bacaan kedua pula adalah pada akhir November Perkara itu dinyatakan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar dalam satu kenyataan hari ini. Katanya Pusat Governance, Integriti dan Anti Rasuah Nasional GIACC telah menyediakan skop dan parameter dasar yang digariskan dalam RUU itu. Ia kemudiannya dipanjangkan kepada Jabatan Peguam Negara untuk diteliti sebelum dapat dimuktamadkan. Tambah Datuk Seri Wan Junaidi beliau juga akan mengadakan sesi libat urus bersama wakil ahli parlimen kerajaan dan pembangkang 28 September ini di parlimen. Ia bagi mendapatkan pandangan berhubung perkara dasar RUU Sumbangan Politik yang sedang digubal. RUU itu juga katanya mengambil kira pandangan pihak berkepentingan melalui sesi libat urus yang diadakan bersama pihak pertubuhan bukan kerajaan NGO seperti Institut Demokrasi dan Hal Ehwal Ekonomi Ideas, Gabungan Pilihan Raya Bersih dan Adil Bersih serta pakar akademik. Pada masa yang sama beberapa sesi perbincangan dalaman juga dibuat bersama jabatan dan agensi kerajaan berkaitan bagi memperincikan dasar penggubalan RUU itu. Datuk Razi Majidin memberi bayangan akan bertanding di kerusi Parlimen Putrajaya pada pilihan raya umum ke-15 akan datang. Kawasan berkenaan disandang Ahli Parlimen Barisan Nasional Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor sejak dua penggal lalu. Menurut naik Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu itu, beliau tinggal di Putrajaya dan kawasan berkenaan mempunyai kejiranan yang baik dan mudah didekati. Bagaimanapun katanya, ia terpulang kepada parti untuk menentukannya. Kata Dato' Radzi, beliau sentiasa bersedia untuk bertanding di mana-mana sahaja yang dikehendaki pucuk pimpinan pusat partinya nanti. Walaupun memegang jawatan naib presiden, katanya beliau akur apa sahaja keputusan parti jika diminta untuk bertanding di mana-mana kerusi. Beliau berkata demikian selepas hadir melancarkan kejohanan Liga Bola Sepak Surau dan Masjid di Putrajaya membabitkan lebih 800 orang peserta dan 50 pasukan bertanding dalam kejohanan yang berlangsung selama dua hari sehingga esok. Sementara itu, Ahli Parlimen Rembau Khairi Jamaluddin pula mengakui risau kerana masih belum mempunyai kawasan untuk ditandingi pada pilihan raya umum ke-15. Katanya, kelansungan kerjaya politiknya melangkaui kebimbangan sama ada PRU diadakan pada tahun ini atau sebaliknya. Berita harian melaporkan ahli parlimen Rembau itu mengulas beberapa kebimbangan yang dikatakan dibangkitkan kabinet pada mesyuaratnya Rabu lalu sebelum bersetuju mengadakan PRU15 pada tahun ini. Antara kebimbangan berkenaan adalah musim banjir selain mempertimbang keputusan enam negeri yang tidak bersetuju untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri jika parlimen dibubarkan dalam tempoh terdekat. Awal bulan ini, Khairi mengesahkan tidak akan bertanding mempertahankan kerusi parlimen di sandangnya. Selepas beliau diarah mengosongkan kerusi itu oleh Timbalan Pengurusi Barisan Nasional Datuk Seri Muhammad Hassan yang mahu bertanding di Rembau. Baiklah berita seterusnya. Polis menggempur beberapa kawasan di Kuala Kedah dalam op khas housestorming. Dalam usaha membersihkan kawasan panas itu daripada sebarang kegiatan jenayah dan dadah semalam. Susulan itu Polis Diraja Malaysia PDRM berjaya menahan 69 individu termasuk dua wanita atas pelbagai kesalahan. Dalam operasi yang diketuai Ketua Polis Kedah Datuk Wan Hassan Wan Ahmad yang bermula jam 10 pagi itu juga PDRM turut merampas pelbagai jenis dadah, rokok seludup dan wang tunai selain mengeluarkan 32 saman trafik terhadap pesalah. Ia susulan daripada pemeriksaan terhadap 86 buah rumah dan premis di sekitar kawasan itu yang juga termasuk pemeriksaan terhadap 253 individu. PDRM turut menahan 4 individu berstatus dikehendaki bagi membantu siasatan yang sedang berjalan. Obhas House Storming itu membabitkan kekuatan 280 pegawai kanan dan anggota dari Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Kedah dan Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Star. Selain itu, operasi turut dibantu oleh Pasukan Polis Marin PPM Kuala Kedah, Pasukan Gerakan Udara PGU, Polis Diraja Malaysia PDRM dan Tiger Platoon, Pasukan Gerakan Am PGA Brigade Utara. Seramai 208 pendatang asing tanpa izin parti Filipina dihantar pulang ke negara asal dalam program pengusiran di Sandakan Sabah semalam. Pengarah Jabatan Imigresen Malaysia Sabah Sharifah Siti Salihah Habib Yusof berkata 97 orang lelaki, 60 wanita dan 51 kanak-kanak yang adalah yang ditahan dalam depo tahanan Sandakan sebelum ini. Menurut Sharifah Siti Saleha, kesemua parti itu pernah ditahan kerana melakukan pelbagai kesalahan mengikut Akta Immigration 1959 Palang 63 dan Peraturan-Peraturan Immigration 1963. Jelas beliau hukuman yang dikenakan adalah berdasarkan Akta Immigration dan proses perundangan negara sehingga ketindakan tindakan pengusiran keluar dari negara. Seperti program pengusiran Siri 19 Palang 2022 yang dilakukan bertarikh 6 September lalu, semua tahanan pada kali ini juga diusir melalui laut dengan menggunakan pengangkutan feri MV Antonia 1 dari Pelabuhan Sandakan ke Pelabuhan Zamboanga City, Filipina. Bagaimanapun menurut beliau tahanan parti yang terlibat pada kali ini hanyalah tahanan warga negara Filipina dari Depo Sandakan sahaja berbanding pengusiran lepas yang melibatkan tahanan dari semua empat depo di seluruh negeri Sabah. Dalam pada itu, Sharifah Siti Saleha mengingatkan warga asing untuk memastikan mereka memiliki dokumen perjalanan yang sah dan permit kerja untuk bekerja di Sabah terlebih dahulu sebelum masuk ke negara ini. Baik, sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk ikuti perkembangan dari semasa ke semasa. Hanya di platform media sosial Malaysia Gazette di Facebook, Twitter, Instagram dan Youtube atau melalui portal www.malaysiagazette.com Assalamualaikum dan salam hormat.